Parti Komunis Malaya merupakan parti yang pernah berperang dengan British dan kemudiannya Tanah Melayu antara tahun 1948 sehingga tahun 1960. Di dalam parti tersebut, majoriti besar pengikutnya adalah orang-orang Cina. Walau bagaimanapun, terdapat juga ahli-ahli PKM yang berbangsa Melayu. Persoalannya, kenapa orang-orang Melayu pun nak sertai Parti Komunis Malaya? Untuk menjawab persoalan tersebut, kita akan ambil contoh yang paling jelas iaitu Rashid Maidin. Walau bagaimanapun, sebelum kita bermula, saya perlu beri kenyataan untuk abang-abang special branch yang tengok video ni. Video ini bukanlah bertujuan untuk mengangkat Parti Komunis Malaya atau mengagungkan mana-mana ahlinya. Video ini hanyalah bertujuan untuk perbincangan ilmiah berkenaan kecenderungan orang Melayu menyertai Parti Komunis Malaya. Sebarang bentuk kenyataan berbau kontroversial adalah datang daripada Rashid Maidin sendiri dan ia tidak mencerminkan pandangan politik saya. Baiklah, berbalik pada tajuk kita. Semuanya bermula sekitar tahun 1920-an dan 30-an. Pada waktu itu, kebanyakan orang Melayu macam Rashid membesar dalam keadaan yang terlalu miskin. Rashid Maidin hanya mampu bersekolah sehingga darjah lima sebelum beliau buat keputusan untuk berhenti kerana keluarganya yang tidak ada duit. Rashid mula bekerja sebagai pengutip susu getah dan kemudiannya kerja kedai tanpa gaji. Pada tahun 1930, Rashid bekerja mencabut rumput di ladang teh dengan gaji 30 sen sehari Walau bagaimanapun, suasana kerja yang teruk dan layanan majikan yang kejam beliau buat keputusan untuk cabut lari daripada ladang tersebut. Baiklah, apa yang istimewa tentang Rashid Maidin ialah beliau suka menimba ilmu walaupun sudah tidak bersekolah. Contohnya, beliau mula belajar bahasa Inggeris dengan membalik Kristian. Kemudiannya, beliau bekerja di Lombong untuk mempelajari bidang elektrik. Hasilnya, Beliau berjaya dapatkan sijil kemahiran lalu gajinya meningkat kepada RM60 sebulan. Ketika beliau bekerja di lombong tersebut, beliau perasan seorang kuli yang agak aneh. Kuli itu kelihatan seperti orang berpelajaran. Dia pasti dalam bahasa Cina, Inggeris dan juga Melayu. Malah, dia sangat mesra dengan buruh-buruh lain di lombong tersebut. Kuli itu memperkenalkan dirinya sebagai Lai Rifle. Sebenarnya tujuan rifle bekerja di situ adalah untuk kumpul kekuatan buruh atau pekerja dan memberi kesedaran politik kepada buruh-buruh tersebut. Bagi orang-orang yang tidak tahu pasal hal ehwal politik seperti Rashid, beliau lebih cenderung untuk mengikut aliran politik yang sampai kepadanya dahulu. Dalam kes ini Rifle memberitahu Rashid tentang betapa kayanya tanah Melayu ini dan bagaimana orang-orang putih merampas kekayaan tersebut daripada orang Melayu. Rifle juga meyakinkan Rashid yang penderhaka seperti Datuk Maharaja Lela sebenarnya seorang pejuang kebebasan. Mendengar pencerahan ini, semangat menuntut kemerdekaan Rashid Maiden menjadi lebih kuat dan beliau sudah tidak mahu tunduk kepada majikan-majikan majikan Eropah yang kuat menindas. Setelah itu, Rashid membantu Rifle dengan memperjuangkan hak-hak buruh Melayu yang bekerja di lombong British. Beliau telah menubuhkan kesatuan pekerja-pekerja untuk melindungi hak para pekerja di lombong-lombong sekitar Perak. Beliau juga menggunakan kesatuan tersebut untuk sebarkan berita-berita politik berkaitan British dan juga Jepun. Akhirnya, beliau diterima menjadi ahli Parti Komunis Malaya. Dan menurutnya, beliau ialah orang Melayu pertama dalam parti tersebut. Kesimpulan yang kita boleh buat daripada cerita Rashid Maidin ini ialah orang-orang Melayu seperti Rashid menyertai PKM kerana latar belakang mereka sebagai buruh atau pekerja. Mereka telah merasai penindasan orang putih di tempat kerja, lalu dari sinilah PKM ambil kesempatan untuk rekrut mereka sebagai pejuang kemerdekaan.